Dekat Melaka, ni satu-satunya tempat korang boleh jumpa Buffet Cita Rasa Malaysia. Inilah buffet Ramadan gabungan daripada 3 restoran, iaitu Mr. Steakhouse, Restoran Rest House dan juga Salai AMJ. Setiap kelebihan masing-masing digabungkan dalam satu tempat. So, hidangan yang ada dekat sini memang banyak pilihan. Daripada menu western, masakan kampung, daging bakar, kambing golek, ada juga sate, roti john. Kalau korang nak makan mi, mihun, pasta seperti spaghetti, makaroni, semua ada. Harga untuk seorang dewasa adalah 65 dan kanak-kanak 40. Ingat ya, nama tempat ni Buffet Cita Rasa Malaysia. Lokasinya dekat De Balairong, Bandaraya, Melaka. Let's go!